Korang peminat Steamboat and Grill, hari ini aku share korang top 5 Steamboat best yang ada di Klang Valley. Ini slow garden yang korang boleh jumpa di dalam seluruh shopping mall dalam Malaysia. Tempat yang bersih dan sesuai sangatlah kalau bawa keluarga makan Steamboat kat sini. Tengoklah tu, banyak betul pilihan yang ada. Best kat sini sebab terdapat gabungan Steamboat and Grill yang korang tinggal pilih je bahan-bahan yang korang nak makan. Seperti udang, sotong ketam, berbola daging dan sayur-sayuran. Selain itu juga, untuk bahan-bahan grill menyajikan pelbagai jenis lain seperti bulgogi beef, kimchi, BBQ chicken, teriyaki dan banyak lagi lah. Ini pula ialah Rod Thai Steamboat and Grill beralamat di Platinum Walk, Jalan Langkawi, Setapak, Selangor. Tempat makanan Thai dengan steamboat buffet and grill termurah di area Kuala Lumpur ni. Terdapat banyak bahan steamboat dan grill seperti daging perap, udang, sotong, kerang dan banyak pilihan steamboat sejuk beku. Kuah tom yum ni pun padu gila weh. Kat sini disajikan juga menu sampingan lain seperti som tam dan dessert pulut Thai. Yang paling wajib korang cuba kat sini ialah Thai tea and kopi ais Thai dia yang sedap. Next ialah Pak John Steamboat and BBQ yang berada di IOI City Mall, Putrajaya. Salah satu best steamboat and grill yang korang wajib cuba tau sebab unlimited choice dan semestinya berbaloi-baloi. Kat sini menyediakan lebih 160 bahan steamboat and grill korang boleh pilih. Sup pula ada 6 jenis sup pilihan di mana setiap meja korang boleh pilih 2 jenis sup yang korang suka. Pelbagai jenis sos sebagai pilihan dan menu makanan lain juga disediakan macam sushi dan dimsum. Terdapat juga bahan premium seperti daging, kambing, itik salai dan juga abalone. Yang ni pula ialah Asap Steamboat and Grilling beralamat di Kampung Tengah Puchong, Selangor. Aku sure korang mesti kagum bila sampai tempat ni sebab tenang dan cantik macam village view. Untuk pengetahuan korang, kat sini menyediakan beratus bahan steamboat and grill untuk korang nikmati. Untuk bahan grill pula disediakan seperti kambing marinade, daging, ketam dan banyak lagi lah. Ramah mata dibuatnya. Selain itu juga dihidangkan menu sampingan lain seperti sup tulang, pasta dan dessert. Sup famous kat sini ialah sos sambal bomba and sos asap mereka yang padu tu. Memang terbaik lah. Last kali ni ialah BBQ Town Steamboat and Grill yang berada di dalam Mid Valley Mall, Kuala Lumpur. Kat sini, pan untuk steamboat and grill dia memang unik sikit lah. Saiz pun ngam-ngam je untuk 2 orang makan setiap satu meja and sup korang boleh pilih sama ada sup ayam atau sup pedas. Sama macam tempat steamboat lain, pilihan bahan steamboat memang banyak dan disediakan juga cara masak dan bacuhan sos yang sesuai. Untuk pilihan seperti daging yang kambing untuk korang grill tu semua free flow tau. Best kan? Best tak tempat steamboat and grill yang aku share tadi? Korang kalau pernah sampai tempat-tempat ni, komen-komenlah sikit bawah tu, okey?